Numbers. Os números. To count. Contar. Zero. Zero. One. Two. Dois. Three. Três. Four. Quatro. Five. Cinco. Six. Seis. Seven. Sete. Eight. Oito. Nine. Nove. Ten. Dez. 11. 11. 12. 12. 13. 13. 14. 14. 15. 15. 16. 16. 17. 17. 18. 18. 19. 19. 20. 20. 21. 21. 22. 22. 23. 23. 24. 24. 25. 25. 26. 26. 27. 27. 28. 28. 29. 29. 30. 30. 40. 40. 50. 50. 60. 60. 70. 70. 80.
80 90 90 100 100 1000 1000 1 million. 1 milhão. 1 billion. 1 bilhão.